Oh, I got two shifter. 10 seconds left. 5 seconds to count. Bomb located by Op 4. Everybody easy. One friendly remaining. Hey, ramai ya. Failed. All friendlies have been neutralized. Ash dah injet. We need to locate a bomb. Boa. Your drone has found a bomb. Tak ada tempat lagi. The diffuser has been recovered. Proceed to bomb's location and defuse it. Jaga, jaga. Alamak, tak ada recharge saya. Ada seorang. Nice. Lagi satu datang. Lagi satu masih ada. Masih ada? Tak ada. Tak ada. Baik lah. Macam A je. Macam nak A je. Ya, yeah, one way nak planting. One way. Matikan kamera. The diffuser is active. Protected at all costs.
4 last stop standing. Hey, on way. Close. On way. Op 4 eliminated. Is friendly mission successful. Quarter. Nice. Come back, come back. Tak ada, Dan. Secure the bombs. Down to 5 seconds. Bomb location secure. Jammer deployed. Camera activated. What's that? Barricade up! Ada orang. Jesus, orang. Op 4 has located a bomb. Hai. Sensor deployed. Lagi dua ke depan. Cuman, oh, pintu depan, pintu depan. Duduk, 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 duduk ke depan. One friendly remaining. Dekat bilik mana? Op 4 has located a bomb. You know what to do. Hey, aduh. All friendlies were eliminated. Sikit, sorry. Tipek. Kau ajar. Ingat je. Hello, hello. Mic work.
Tutup beach. Oh, mahal sih. Oh, eh. Sebenarnya. Tutup beach sih. Ini I'm still considering to buy A50 nya ke tak. Tak tahu bagus ke tak. You know right? Yang wireless. Tak, my one already keluar kat Singapore. Ah. 456. 456. Tak. Dia kalau white. Wireless A50. Maybe Gen 1. Maybe yang lama punya. $300+. We need to locate a bomb. Ah, I see. Tapi Astro punya ni bagus ah. Passive lah. Passive duit. Untuk cik tu. Kat atas sekali. 5 seconds to go. Ah, Ben. Ada mute. Eh, sekejap. Kat bawah. Diffuser has been secured. You must locate and defuse a bomb. Tiga satu. Ya Allah. Bomb has been located. Remove eh? You must recover the diffuser. The diffuser is now secured. Reaching charges out. Lagi satu timur dia tak reinforce. Lama, tak ada recharge pula. Eh, klo, shoot kill. Tengah shoot through drone hole. Tak apa. I injek dia lagi. Dia satu kat bawah ni. Dalam ni tak ada. The diffuser is no longer in your possession. Dia masih kat sini. Dia masuk sini. Tak ada. Eh. Dia tipu sah. Dia tipu.